Selamat pagi. So now kita nak gerak. Jom, jom, jom. Patuk dia. Sekarang kita nak masuk dalam. Kita masuk kat pintu belakang. Pintu secret. Kita dah sampai. Kita dah masuk. Sekarang ni pukul start pukul apa? 9. Start pukul 9, kita tunggu atuk pukul 9, okay? Are you ready? Are you ready? Nenek. Hi. Guys, kita tak start lagi, baru 8:30. Kera happy ke? Kera happy? Aku. Kera nak tengok siapa? Atuk. Atuk je? Atuk! Tu atuk tadi. Pakai jaket warna merah. Merah? Atuk tu. Ida ambil gambar. Kita jumpa atuk. Go. Atuk. Tengok atuk. Kau main atuk ke tak? Saya Oli. Opi. Haji. Haji. Hai. Hai. Lama sendiri bang. Sekali. Saya Haji. Saya Oli. Saya Ombat. Saya Mas tu. Betul lah. Sebenarnya betul-betul lah. Okay. Saya Oli. Saya Opi. Saya Haji. Ben. Kami Les Kijan. Bye-bye. Bye-bye.
Sekarang time untuk pulang.